Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada penonton yang dirahmati Allah. Alhamdulillah. Bersyukur kita ni kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin serta limpah rahmat dan petunjuk hidayah daripadanya jua kita ni dapat dipertemukan dalam rancangan Mutiara Hati di bulan Ramadan yang penuh dengan kerahmatan dan keberkatan ini. Dan mudah-mudahan apa juga yang akan disampaikan ataupun apa juga yang akan dikongsikan nanti akan dapat memberikan sesuatu yang bermanfaat untuk diri kita ini bersama. Terutama sekali dalam usaha kita ini untuk mencapai ketakwaan di dalam bulan Ramadan seperti mana yang kita harap-harapkan. Jadi tajuk perbincangan yang ingin saya sampaikan pada pertemuan kita ini pada kali ini berbunyi ibadah puasa penguat keakraban keluarga dan ummah. Baiklah ada penonton yang dirahmati Allah. Sebelum saya menerangkan dengan lebih lanjut lagi mengenai tajuk perbincangan kita ini pada hari ini, terlebih dahulu saya ingin mengajak ada penonton yang dirahmati Allah untuk sama-sama merenung dulu ataupun memahami apa yang dimaksudkan dengan keakraban ini. Kadang-kadang ada di kalangan kita ni yang belum faham ataupun belum mengetahui apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan keakraban. Jadi kalau kita perhatikan maksud keakraban ataupun definisi keakraban ini ialah perhubungan ataupun pertalian yang rapat ataupun sangat herat. Jadi tajuk kita ni pada hari ini ialah menyentuh mengenai dengan ibadah puasa mengeratkan lagi hubungan ataupun pertalian di antara keluarga dan ummah ataupun bangsa ataupun masyarakat. Jadi persoalan sekarang ini ialah mengapa kita perlu mengeratkan hubungan kita ni di antara keluarga dan juga ummah ini. Dalam perkara ini perlu kita fahami bahawa mengeratkan hubungan khususnya silaturahim di antara keluarga dan ummah ini sebenarnya adalah tuntutan agama. Sebenarnya agama Islam yang menuntut kita ni untuk mengeratkan hubungan kita ni dengan sesama keluarga dan juga masyarakat. Dan perkara ini jelas ada disebutkan di dalam Al-Quran seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslahu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara, maka damaikanlah antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Surah Al-Hujurat ayat 10. Jadi jelas, dalam Islam, kita ni orang-orang beriman ni adalah dikatakan sebagai orang yang bersaudara. Namun ada di kalangan kita ni apabila kita ni melihat perkara ni ada contoh di kalangan di kita ni yang bertelingkah dan sebagainya. Ada di kalangan kita ni bukan pulang menyelesaikan masalah itu, tapi mengapi-apikannya kita ni. Inilah perkara yang sangat dilarang sebenarnya dalam agama Islam. Sebab itulah perkara ini sangat penting untuk kita ni latih diri kita ni dan kita ni muhasabah diri kita ni supaya kita ni dapat meningkatkan lagi hubungan kita ni ataupun mengeratkan lagi hubungan kita ni sesama saudara kita ni dalam Islam dan dengan cara meningkatkan keimanan kita ni. Dengan meningkatkan iman tani dan insya-Allah ia akan dapat membentuk persaudaraan dalam kehidupan kita ni. Sebab itulah kalau kita ni perhatikan Rasulullah SAW pun ada bersabda yang kira-kira bermaksud barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah ia menyambung tali silaturahim. Hadis riwayat Bukhari. Jadi jelas di sini masih lagi menyentuh tentang keimanan. Sebab itu kalau kita perhatikan kepada tajuk kita ni pada hari ini iaitu ibadah puasa penguat keakraban keluarga dan ummah. Jadi persoalannya macam mana ibadah puasa itu boleh mengakrabkan hubungan erat di antara keluarga dan ummah. Ini persoalan yang perlu kita lihat dan kita muhasabah diri kita ni setiap tahun.
Sebab apa? Sebab setiap tahun kita ni akan melalui ibadah puasa ni. Tapi persoalannya, adakah ia mampu membentuk iman seperti mana yang kita ni harap-harapkan? Ini yang perlu kita ni muhasabah. Sebab itulah kalau kita rujuk kepada Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala ada berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud, wahai orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana orang sebelum kamu berpuasa supaya kamu bertakwa. Jadi jelas di sini masih lagi menyentuh pasal iman. Allah panggil tadi, wahai orang-orang beriman. Maksudnya hanya orang yang beriman sahajalah yang mahu menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita perhatikan, ada setengah kita ni apabila saya masuk bulan Ramadan, ia merungut, ia mengusut dan sebagainya. Sebab itulah apabila berlaku bulan Ramadan, akhirnya bukannya mengeratkan lagi hubungan tali silaturahim, bahkan menimbulkan lagi kekacauan dalam rumah tangga. Membalik itu dan ini dan sebagainya, jadi kemarahan, habis itu memfitnah dan sebagainya, timbul perkara-perkara yang negatif dalam keluarga itu. Sebab apa? Sebab dilaksanakan atas dasar keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah dalam usaha kita ni untuk meningkatkan ataupun memperbaiki ataupun mengeratkan lagi hubungan silaturahim di kalangan ahli keluarga kita ni, maka kita ni perlu berusaha benar-benar untuk menanamkan keimanan kita ni apabila saja kita ni menunaikan puasa di bulan Ramadan ini. Dengan macam mana caranya? Iaitu dengan menghayati benar-benar apa sebenarnya peranan Ramadan dalam kehidupan kita ni. Perlu kita fahami benar-benar. Sebab kadang-kadang ada di kalangan kita ni melihat Ramadan ini bukannya sebagai satu ibadah, tapi lebih kepada sebagai ikutan saja. Ataupun kalau kita ni ibadah keturunan. Inilah yang perlu kita ni muhasabah diri kita ni. Sebab itu dalam perkara ni apa yang perlu kita sedari, ibadah puasa di bulan Ramadan sebenarnya sangat-sangat membentuk satu akhlak yang mulia dalam kehidupan kita ni. Dan akhlak yang mulia inilah dibentuk atas dasar keimanan, dan apabila dibentuk atas dasar keimanan, maka ia akan melahirkan kasih sayang. Dan apabila melahirkan kasih sayang, maka dengan cara macam ini barulah akan dapat membentuk kualiti ataupun perhubungan di antara keluarga, dan ummah itu akan menjadi satu kualiti yang atas dasar keimanan itu. Maka adalah kasih sayang, maka adalah tolong-menolong di antara satu sama yang lain. Kita ini tidak akan menyakiti orang lain. Kita ini akan beramal untuk membantu kerana Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana nanti maklum, setiap bulan Ramadan pasti ada yang memerlukan bantuan-bantuan daripada kita ni. Yang ada kelebihan lah, yang ada kelebihan, sedikit kelebihan pada diri, dan insya-Allah dengan kelebihan itu kita dapat membantu orang-orang yang memerlukan di bulan Ramadan ini. Jadi sebab itulah peluang kita ni untuk meningkatkan keimanan kita ni dan seterusnya, memperbaiki ataupun mengeratkan lagi hubungan tali silaturahim di kalangan kita di bulan Ramadan ini adalah peluang yang sangat terbaik sebenarnya. Dan kalau sekiranya ada di kalangan keluarga kita ni bertelingkah, maka bulan Ramadan inilah peluang untuk kita ni berbaik-baik. Kalau ada di kalangan jiran-jiran yang ingin bersepahaman, maka bulan Ramadan inilah peluang kita ni untuk berbaik-baik. Semuanya insya-Allah kalau dilakukan atas dasar keimanan, maka pasti perkara-perkara yang negatif ini akan berlaku di kalangan kita ni insya-Allah. Jadi sama-sama kita ni berdoa pada Allah Subhanahu wa taala dengan memohon dengan keberkatan bulan Ramadan yang penuh dengan keistimewaan ini, kita berdoa pada Allah mudah-mudahan asbab Ramadan yang kita ni tunggu-tunggu selama ni akan dapat membentuk akhlak yang mulia dalam diri kita ni, akhlak yang mulia dalam ahli keluarga kita ni dan juga masyarakat kita ni, sehingga dapat membentuk suatu perhubungan yang sangat-sangat dituntut dalam agama Islam, iaitu atas dasar keimanan dan ketakwaan insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang kita harapkan akan dapat dicapai dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa cukup setakat ini saya dulu kali perkongsian yang dapat saya sampaikan untuk pertemuan kita ni pada kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya, dan saya akhiri dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.